Okey, rapat. Satu, dua, tiga. Oi. Ya Allah, hancur siang muka dia. Ya Allah, panjang babi lidah dia. Kampret. Astagfirullahaladzim. Tuan Sam. Tuan Sam. Ya. Eh, minyak cepat. Cepat. Tengok tu kursi tu. Asal. Eh. Tengok dia. Gerak ah. Kita tengok jap. Ha? Saya tak berani nak pergi. Hoi. Buat eh. Benda apa? Oi, lagi.